Okay, Assalamualaikum. Minta maaf saya lambat. Actually tak lambat sebab dalam poster tu saya tulis 9 suku. So sekarang 9 suku. Ada siapa-siapa yang belum pernah dengar saya talk hari tu? Yang pertama kali. Ada siapa yang baru? Ada yang kunting. Ada tiga orang. Tiga orang yang baru Okay, sebab tu pun dah 1 bulan yang lepas. So saya recap sekejap lah apa yang saya cakap last talk So hari tu saya cerita pasal badan kita ni. Okay, Tuhan ciptakan setiap anggota badan kita dia boleh keluarkan hormon. Dan hormon tu dia akan hantar signal dekat otak kita untuk proses lah. So kat otak kita pun ada macam-macam bahagian. Okay, so contohnya dalam perut kita hasilkan hormon leptin. Leptin ni yang akan trigger bila kita makan dah kenyang. Dia akan trigger signal hantar ke otak kita cakap dah kenyang. Bila otak kita terima signal cakap dah kenyang, so kita berhenti makan lah. So problem problem dia sekarang ni kita punya hormon ni ada masalah bila kita makan makanan yang dia tak boleh nak detect dia apa dia. Contohnya kalau kita makan tembikai, katalah kita makan tembikai, suku tembikai tu kita rasa senang yang kenyang kan. Tapi kalau kita makan keripik pisang ke, separuh tu pun boleh habis tak kenyang-kenyang kan. So dia type of makanan yang kita makan tu yang effect macam mana perut kita trigger dekat otak kita. So kita kena betulkan balik hormon kita lah kalau kita nak sihat. Okay, so dan minggu yang lepas juga saya ceritalah sebab kita kena betulkan niat kita lah, sebab apa kita exercise semua ni, sebab kita nak sihat. Dan nak sihat kita tu bukan short term, dia long term. Short term tu maksudnya janganlah kita niat tu sebab minggu depan ada medical check up dengan doktor, lepas medical check up makan buffet sedap. Sebelum nak jumpa doktor kita puasa lah, makan lah, pantang semua. Lepas jumpa doktor enjoy, patah balik. Lama kan. Lepas tu 6 bulan lagi nak jumpa doktor lagi 6 bulan nanti lagi baru jaga balik. Macam tu So kalau kita nak sihat ni semua bergantung kepada niat kita. Niat kita nak sihat sebab long term, sebab apa? Contohnya sebab kita nak continue nak beribadah kita. Tapi pakcik-pakcik ni semua dah yang ada yang bersara, ada yang kerja lagi. Sini ada yang kerja lagi. Contohnya yang masih bekerja, nak kuat bekerja sebab kita nak support anak-anak, nak hantar anak pergi universiti dan sebagainya. So macam tu, kita kena betulkan balik niat kita. Semua benda kita buat ni insyaAllah kerana Allah, kita nak sihat sebab kita boleh kuat beribadah untuk kehidupan seharian kita, untuk jaga keluarga dan sebagainya lah. Betulkan niat kita balik. Okay, tu nak sembahyang atas kursi tu macam mana. Okay, Sekarang tak kerti dah. Dulu kerti je, mudah je. kita nak kuat balik, boleh sentiasa pergi sembahyang jemaah kat surau. Kalau boleh nak diri, tak nak duduk. Macam tu lah. Betulkan balik niat kita. Okay, so hari ni topik kita, saya letak tajuk dia bahaya makanan yang terproses. Actually saya bukan nak cerita bahayanya saja, saya nak cerita kesan dia terhadap kita. So basically saya nak bagi share some stats, sebab kalau benda-benda kesihatan ni kita tak boleh main cakap petik je, semua kena ada reference lah. So semua orang tahu yang apa yang saya cakap tu berdasarkan research dan study yang betul, bukannya saya main petik daripada langit. Ni berdasarkan US punya statistik. Dia ada buat research, dia compare tahun 1970 dengan tahun 2010. Dia compare rakyat dia dalam lepas 40 tahun, on average American consume 500 kalori lebih daripada 40 tahun lepas. So apa yang berbeza antara 40 tahun lepas dengan yang sekarang adalah teknologi dan teknologi dalam pemprosesan makanan itu. So bila zaman dulu, contohnya zaman 1970, rakyat dia makan lebih kurang 2000 kalori sehari, tapi in 2010 rakyat dia makan lebih kurang 2500 kalori sehari. Dan USDA Economic Research Service dia estimate 80% daripada kalori tambahan ni semuanya daripada grains bijirin dan added oil and fat dan added sugar dan sweetener. Maksudnya dan makanan-makanan yang mengandungi kadar oil, fat dan sugar dan sweetener ni kebanyakannya datang daripada processed food, makanan yang terproses lah. Dan hanya 2% saja daripada kalori yang naik tu datang daripada fruit dan vegetable. So dia nak cakapnya rakyat-rakyat Amerika ni dah banyak mengambil makanan yang proses lah. 58% daripada daily kalori intake rakyat Amerika ni adalah daripada makanan terproses. 60%, lebih kurang 60%. Dan
Makanan proses ni juga contribute hampir kepada 90% sugar intake rakyat di negara US. So bayangkan kalau kita tak makan, tak ambil sugar. Saya bukan nak kata jangan ambil sugar. Sugar ni bagus. Ada yang daripada natural, daripada buah-buahan, daripada tumbuh-tumbuhan yang memang bagus. Itu tak apa. Tapi ini yang daripada processed food, yang ni yang kita kena avoid. Ada siapa-siapa kat sini boleh bagi tahu saya apa yang dia faham tentang processed food? Makanan yang terproses. Boleh bagi saya contoh? Lagi? Kuih talam tu. Banyak ojo itu. Okey. Banyak proses dia. Lagi? Siapa lagi tahu lagi? Frozen food. Okey, frozen food contohnya? Contoh Pizza. macam apa? Pizza. Jeruk. Macam spaghetti mana kan kalau yang dah siap. Yang dah siap Okay, so kebanyakan contoh yang Pak Cik bagi saya tu, saya dengar bunyi dia macam ultra processed food. Processed food ni actually ada 4 jenis processed food. Jenis yang pertama nama dia unprocessed ataupun minimally processed. Unprocessed ni dia tak proses lagi ataupun dia proses secara minimum. Maksudnya dia obtain directly daripada tumbuh-tumbuhan ataupun binatang. Contoh dia buah-buahan, buah, vegetable, susu, beras, biji rin, contohnya kacang dal ke kacang-kacang yang daripada raw form. Itu nama dia itu nama dia unprocessed ataupun minimally processed food. Macam contohnya pasta. Pasta ni pasta yang belum masak, bukan pasta yang dah masak Teh, kopi, yogurt, macam tu. Air tu kira unprocessed food lah. Kalau kita dah tambah gula dah jadi lain. So kumpulan yang kedua nama dia processed culinary food. Processed culinary food ni dia macam makanan-makanan yang kita guna untuk menambahkan rasa kat makanan. Contohnya minyak, gula, garam dan butter. Perasa tapi dia proses daripada grup pertama. Okay. Kumpulan ketiga processed food. Processed food ni pula usually dia ambil kumpulan pertama, kumpulan kedua proses. Contohnya dekat kumpulan pertama tadi ada buah kan. Kumpulan kedua ada gula. So buah campur gula, contohnya nenas yang dalam tin tu. Jam pun sama. Ya, boleh jadi. Dan dia boleh jadi grup pertama tadi ada sayur. Tambah garam, air sayur dalam air garam, contohnya jeruk. Contohnya dan grup yang keempat, dia nama dia ultra processed food dan drinks. Ini makanan ataupun minuman yang selalunya mengandungi lebih daripada 5 ingredient dalam dia punya label dia lah. Kebanyakannya dia dah tambah gula, minyak, lemak, antioksidan, stabilizer, preservative. Siapa boleh bagi saya contoh? Siapa boleh bagi saya contoh? Contohnya kalau makanan yang grup 1 tadi susu segar. Dekat dalam grup 4 ni susu sejat. Dalam susu sejat tu dia dah proses, dia dah tambah minyak kelapa sawit, dia dah tambah preservatif. Boleh nak minum teh tapi guna susu segar. Jangan guna yang susu pekat yang baca balik. Kalau pakcik semua baca balik label tu. Harga dia sama je susu segar. Harga susu sejat 400 gram RM3 lebih. Harga susu segar 1 liter kita boleh dapat 6 ke 7 ringgit. Sama je darat 400 gram 3. Kalau nak murah boleh pergi dekat kedai bakery, Yummy Bakery, belilah stok 1 bulan 4 kotak ke apa sekali pergi. Yummy Bakery ke dekat Bake with Yan ke, situ RM5 lebih fresh punya. Kalau nak beli kadang-kadang kita tulis dia ada nampak full cream, tapi pastikan full cream tu 100% fresh milk. Dia tak tambah gula, tak tambah vitamin, tak tambah apa. Susu kalau kita buka dan 3 hari, 3 ke 5 hari dia akan ni. Sebab dia kan dah pasteurize apa semua bila kita buka je dia, kalau kita tak habiskan dalam 3 ke 5 hari dia akan basi juga macam tu. Cumanya susu yang dia dah proses, dia boleh letak kat luar macam tu. So sekarang ni apa yang menyebabkan makanan-makanan terproses ni unhealthy? So tadi saya dah sebut 4 kategori kan. So basically kategori yang paling membahaya sekali kategori nombor 4. Nombor 3 kita kena limitkan consumption. 3 ni makanan yang dia dah tambah gula ataupun garam ataupun minyak. Tu limitkan consumption. Nombor 4 kita kena avoid yang ultra processed food.
So atau processed food tadi contohnya aiskrim, makanan-makanan instant lah, Maggi, Coke. Saya percaya pakcik-pakcik tak minum Coke lah. Tapi minum lagi. Dalam freezer tu ada 3 kotak aiskrim. Okay, and energy bar. Okay, ni tak ramai ambil lah. Yang kita selalu ambil lah Maggi lah contohnya, curry puff, roti canai. Siapa? Maggi siapa? Instant noodle lah contohnya. Ini kategori ultra processed food Okay, apa yang menyebabkan makanan proses ni tak sihat adalah dia dah tambahkan fat. Macam saya cakap tadi lah, contohnya susu sejak tu lah, dia dah tambah minyak kelapa sawit, dia dah tambah sugar mungkin ada, saya tak pasti. Dan contohnya kalau beras yang in natural form, dia ada macam-macam. Dia ada endosperm ke apa yang kat sebelah luar tu, dedak. Ada bahasa Melayu dia panggil dedak. So bila bernas ke apa dia proses, dia dah buang selaput yang luar sekali, nama dia dedak tu. Dia dah polish, dia jadi putih. Kita makanlah yang dah kurang khasiat tu. Yang dedak tu burung yang makan, burung yang sihat. Dia makan burung. Sebabnya orang kampung kita Kebanyakannya bijirin yang kita makan hari ni, harian ni semua yang dah refine. Contohnya walaupun oat ada macam-macam jenis, ada raw oat, ada quick oat, ada instant oat. Yang instant oat tu dah halus-halus, kita letak air terus kembang. Makan makanan sunat Bali. Ya betul. Yang whole Bali, jangan cari Bali yang dah jadi serbuk. Tak kisah apa-apa jenis bijirin, tapi kalau boleh dalam whole ataupun minimally dia press je. Tak sedap. Nampak susu segar tadi. Satu lagi Bali tu sepatutnya, sebab Bali tu bijirin kan, sepatutnya dia makanan kita bukan minuman So kalau let's say lah pergi lepak mamak order Bali tu, tak betul lah tu. Tak betul lah tu. Dan roti canai Bali lagi. So dia dah lebih sebab dia kategori bijirin. Bijirin ni kalori dia lagi tinggi dan sebab dia untuk bekalkan kita tenaga. Dia bukannya air actually. Kalau air betul, air Bali, air dia je lah, jangan bijirin dia. So basically okay, sebab dia dah tambah benda-benda tambahan ni. So kan saya dah beritahu tadi, setiap anggota badan kita ni dia akan keluarkan hormon. Dan ini bila anggota badan kita ni dia trigger hormon tu. Contohnya kalau perut, dia ada stress receptor. Dia berdasarkan volume makanan kita. Sebab itulah kalau kita makan tembikai, saya cakap tadi, makan tembikai suku memang rasa kenyang gila berbanding dengan makan kerepek yang separuh paket pun tak kenyang-kenyang. Sebab dia berdasarkan volume, bukannya berdasarkan kalori makanan. Dan dia juga berdasarkan nutritional value of makanan. Nutrition. So contohnya antara kita makan ayam, katalah ayam quarter chicken dengan nugget 10 keping. Nugget 10 keping ke 5 keping tak kenyang-kenyang, tapi kalori dia mungkin lebih banyak daripada quarter chicken. Sebab badan kita sense nutritional value. Maksudnya dalam ayam yang contohnya ayam yang quarter chicken tu, nutrition dia of course lagi banyak daripada nugget yang mungkin ayam tu konten dia 10%, 50% je, separuh lagi soy protein lah, tepung lah apa kan. So sebab itu makanan kita makan tak kenyang dan kita overeat. So kita makan lebih. Bila makan lebih, kalori lebih lah macam tu. Dan kita juga sebab makanan processed food ni dia ada mengandungi banyak sugar dan fat. Kita over, kan saya ada beritahu, ada juga satu bahagian otak kita yang kita associate dengan emotion bila kita makan makanan. Contohnya makanan yang berlemak ni, sedapnya makan nasi lemak, sedapnya makan teh tarik kan. So apa yang manis kita suka tu sedapnya, sebab otak kita ni ada bahagian yang associate emotion dengan makanan. So zaman-zaman ancient, zaman dulu, kita punya tok nenek, bukan tok nenek kita sekarang lah, 1000-2000 tahun yang lepas, dia orang nak cari makanan kan sangat limited. Maksudnya dia kena keluar pergi hunting untuk dapatkan binatang. Dan binatang yang diorang makan tu binatang yang wild. Bila wild, maksudnya dia lari dekat dia kurang fat. Maksudnya kita sekarang semua kita ternak, dan siapa yang pernah beli ayam, dia tahulah berapa banyak lemak ayam tu. cucuk lagi biar gemuk lagi. So compare dengan ayam kampung dengan ayam yang kita makan hari-hari, pakcik rasa kalau kita siang ayam tu, yang mana kita nampak paling banyak lemak?
Minta nasihat tak tahu. Mestilah ayam bandar. Ayam yang kita makan hari-hari itu lagi banyak lemak daripada ayam kampung kan. Sebab ayam kampung kalau kita makan tengok cantik je dia punya. So itu contohnya. Maksudnya zaman dulu betapa susahnya orang zaman dulu nak dapatkan fat dan dia nak dapatkan sugar hanya daripada madu lebah yang hanya seasonal, bukannya hari-hari. Tapi zaman kita ni alhamdulillah Tuhan dah bagi teknologi, kita boleh dapat semua benda senang je. Nak beli kat kedai je dah dapat. Orang dulu dia kena berusaha untuk dapatkan benda tu. Food Panda je hantar kan kat rumah. Order je dah sampai. So badan kita ni bila kita dapat sugar, dapat fat, kita overstimulate kita punya reward daripada makanan tu. Dan rasa seronok, sedapnya semua kan. Siapa yang tak suka makan? Saya pun suka makan kan. Dan macam saya cakap tadi lah, processed food ni high in calorie. Pukul berapa dah? Baru 15 minit. Okay, dan saya ada bagi tahu juga hari tu badan kita ni ada set point. Set point ni hari tu contohnya orang yang cuba turunkan berat badan dia. Contohnya dulu dia dah pernah turun 10 kilo. Over time dia akan regain balik weight dia. Satu mungkin salah dia, satu mungkin memang tak salah dia. Kalau salah dia tu maksudnya dia dah penat-penat exercise, dah jaga makan, lepas tu dia patah balik. Itu memang salah dia lah. Satu lagi, ada je orang yang dia maintain je apa yang dia makan. Dia maintain juga exercise tapi berat dia naik balik. Tu sebab badan kita ni dia ada badan kita ni dia ada set point. Set point ni yang saya cakap hari tu, dia detect badan kita ni bila turun berat, dia detect badan kita ni dalam danger. Dia akan cuba rendahkan metabolisme kita dan untuk naikkan balik kita punya berat. Dia nak maintain kita punya berat. Rendahkan metabolisme lagi satu maksudnya bila kita makan berat kita cepat naik lah. Tapi kita makan sama je tapi sebab metabolisme kita dah rendah, so berat akan naik. Yes. Ni metabolisme tinggi lah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan satu lagi dia akan selain daripada metabolisme, dia juga akan bagi kita rasa cepat lapar, asyik nak makan je. Dan bila kita makan tu tak cepat kenyang. Itulah cara badan kita, nama dia macam thermostat lah, set point. Dia nak cuba naikkan balik kita kat berat yang lama. Macam saya cakap sebelum ni lah, yang Biggest Loser study tu. Maksud dia, walaupun sebelum ni dia research 14 partisipan daripada 16 selama 6 ke 7 tahun macam tu, lepas daripada competition tu habis. Time competition mungkin on average dalam 30 ke 40 kilo dia orang turun. Dan habis je daripada competition, lepas 6 tahun kebanyakannya regain 60% of their weight. So basically process food ni hari ni, sebab yang kita kebanyakannya lah, kalau yang macam company besar ni, dia dah ada lab dia semua kan. Dia akan check apa benda, texture macam mana yang customer suka, rasa dia macam mana, taste dia macam mana. Memang dia dah buat untuk kita semua suka, happy bila makan dia punya produk. So macam itulah. So itu sebab itulah membuatkan kita, contohnya kalau aiskrim yang mahal katalah Häagen-Dazs, lagilah sedap berbanding dengan aiskrim Walls contohnya. Nama dia sensory lag. Sebab itulah makanan processed food ni senang menyebabkan kita satu naik berat lah, sebab kita punya badan tu dah resistant terhadap, saya cakap tadi tu lah, kita trigger tu tak betul dah lah. Kita trigger lambat badan kita dah makan banyak gila, nak penuhkan badan kita ni, kalori dia dah lagi tinggi lah berbanding yang makanan yang tak proses tu. Alamak, saya dah terpotong saya punya research. So basically dalam research yang dia buat ni, dia study dekat tikus lah, tikus makmal ni. Dia bagilah makanan dekat tikus ni, makanan yang banyak fat, untuk check dia punya set point tikus ni lah. So bila dia lepas daripada research tu, dia find out that tikus ni lepas makan makanan yang banyak fat tu, dia punya inflammatory dia lagi naik. Dan dia lagi memang tak cepat kenyang. So samalah macam yang saya cakap tadi tu. Dia makan banyak lagi daripada sebelum ni. Untuk dapatkan rasa kenyang. Ada banyak lagi research lah, kalau pakcik-pakcik nak tahu saya boleh forward lah. Okay, saya share lagi satu lagi research. Dia buat dekat France. Dia study 44,551 peserta selama 7 tahun. Daripada 2009 campur 7.1 tahun sampai 2016 lah macam tu. Dan umur diorang kebanyakannya 56 tahun. Dan 73% daripada partisipan dia perempuan. Dan dalam study group dia yang seramai lebih kurang 45,000 orang ni, 34
50% daripada pemakanan harian diorang adalah ultra processed food. So berdasarkan daripada 44,000 participant ni, researcher ni observe 10% increase dalam pengambilan makanan proses sebanyak 10% je dalam diet harian kita. Kita punya risiko terhadap kematian yang awal, risiko kita naik sebanyak 14% berbanding dengan orang yang tak ambil ultra processed food lah. Ini bermaksud ultra processed food ni contribute untuk meningkatkan risiko kita terhadap kematian yang lebih awal lah maksud dia. So side effect penyakit pun ada juga daripada research lain. Contohnya kalau sodium, dia related to cardiovascular health, Sodium tu garam. That especially dia naikkan blood pressure dan risk of stroke. Dan kalau fat sama juga, boleh tingkatkan risiko kardiovaskular dan certain type of cancer. Okay, apa lagi kesan sampingan makanan yang proses ni? Daripada nutritional quality yang saya cakap tadi lah, low quality, dan food additive. Sebab some food additive ada beri kesan sampingan terhadap chronic disease. Kalau nak detail, saya kena bagi reference dekat jurnal lah. Tapi secara summary, dia cakap kena preservative artificial sweetener boleh affect immune function, contribute to metabolic disease dan obesity dan type 2 diabetes. Contohnya macam kalau kita beli kopi instant tu kan, dia tulis non-dairy creamer. Pakcik-pakcik semua tahu non-dairy creamer tu apa? Saya tak makan dulu. Kelapa sawit lah. Kelapa sawit. Ya, condensed milk pun boleh check balik label. Check balik apa yang saya cakap tu. Teh tarik memang number one culprit kat negara kita. Check balik dekat label Boleh nak minum kopi, boleh nak minum teh tarik boleh, tapi guna susu betul. Silap. Fresh milk lah. Fresh milk. Cai. Tak, kalau nak buat Desi. teh, kalau buat kopi yang sedap kat kafe-kafe tu semua guna fresh milk. Kalau kat rumah kita nak buat bagi sedap sikit, didihkan dulu susu tu biar dia keluar foam, masuk dalam kopi, lagi sedap. Apa lagi impact dia? Plastic packaging. Plastik packaging ni, kalau pakcik-pakcik sedar lah. Kalau orang geng-geng yang beli botol air selalu lah cari BPA free. Okay. So certain plastik tu ada substance yang boleh migrate masuk dalam makanan. Dan BPA ni bisphenol A. Dia boleh disrupt hormone level, dan untuk orang perempuan dia boleh affect dia punya reproductive health dia. Ya. So macam contohnya kalau orang cari botol susu baby semua nak BPA free. Macam itulah contoh dia. Tu kalau kita beli botol air. Kalau makanan biasa mana ada label plastik apa, kita pun tak tahu. Selamat ke tak selamat plastik ni. Lagi-lagi makanan yang kita nak rebus dan dia dalam plastik. Kita tak tahu. Okay. Dan nombor 4, compound yang dia hasilkan semasa dia proses makanan tu. Kalau zaman dulu mungkin dari segi dia proses makanan boleh terjadi trans fat yang berbahaya, tapi alhamdulillah zaman sekarang mungkin government, kebanyakan negara pun dah ban trans fat ni, so makanan tak boleh ada trans fat. So some compound macam acrylamide, acrolein yang form sebab high temperature heating is associated with increased incident of cardiometabolic disease. Kebanyakannya ni makanan-makanan yang kita bila dia proses kan, dia nak buat satu mungkin dia nak dia nak kill the bacteria, memang dia proses in high temperature kan. Yes. Tips untuk kurangkan makanan proses. Nombor 1, bila beli barang, biasakan untuk baca nutrition label dia. Pilih makanan yang paling kurang amount of sugar dan salt. Tapi ada juga kat kedai, less sugar, less salt, less fat. Dalam drink kurang manis. Saya kalau yang kat kedai tu, saya bagi tahu pakcik, honestly lah, saya tak beli pun yang ada label low fat. Less sugar low fat tak. Less sugar, tapi contohnya less sugar tu kebanyakannya, kalau contohnya air less sugar, dia kurangkan gula je lah, tapi dia tak tambah benda lain. Tapi benda yang selalunya kurangkan fat, dia akan tambah benda lain untuk substitute fat yang tak ada tu. Contohnya dia tambah gula, dia tambah benda lain. So dia fat je yang turun, benda lain yang naik. So saya, kalau biasa saya beli susu pun, saya beli susu biasa. Saya tak pernah beli benda-benda yang low fat tu contohnya. So look for minimal number of ingredient lah. Macam saya cakap tadi, kalau boleh 5 daripada bawah. Benda yang kita tak faham apa benda dia tu, tak payah. Kalau boleh avoid, biasakan makan kat rumah. Contohnya, okay, sekarang kalau satu hari 3 kali makan kat luar,
kurangkan jadi 2 kali ataupun sekali je. Maksudnya, tingkat, berapa kali dah cakap dah. contohnya kalau pagi dah makan luar, tengah hari, petang, malam, makan kat rumah. Contohnya Buat muka Dah makan kat tingkat. rumah, tapi beli kat kedai. Maksud saya home cook meal. Maksud saya home cook meal Nombor 4, kita kalau boleh stokkan rumah kita dengan buah-buahan berbanding dengan kerepek-kerepek, keropok-keropok. Orang Melayu kan suka makan kerepek, segala jenis kerepek, maruku semua ada kat rumah. Simpan jauh-jauh. Simpan jauh-jauh. Selagi benda tu ada depan mata kita, depan TV, selagi tu kita akan makan tanpa sedar. Benda tu kalori tinggi. Kejap lagi saya share berapa kalori pisang goreng dan kerepek goreng. Antara makanan yang processed food tadi pula, ada yang bagus. Contoh yang bagus processed food adalah contohnya kacang peas yang tu minimally processed. Kacang peas yang dah dalam can. Saya nak cerita ni, dengar dulu. Sama ada yang daripada can ataupun frozen. So, kita boleh tengok makanan-makanan tu contohnya minimally processed. Maksudnya dia still dalam dia punya original form dia, cumanya dia dah frozen ataupun dia can sajalah. Dia tak tambah dengan benda lain. Contoh ultra processed food tu contohnya kek. Itu memang daripada tepung, daripada butter, apa-apa dah jadi tu kan. Dah jadi benda lain. Ini dia masih dalam original form dia. So makanan-makanan macam tu, even kalau buah-buah yang frozen pun still good. Still good for you. Lepas tu jagung yang frozen contohnya jagung yang frozen pun bagus. Bukannya jagung yang dah dekat kedai tu, yang dah jadi popcorn, dah campur caramel, ataupun yang dah campur butter, margarine. Kan yang tu Okay, so saya share berapa jumlah kalori minuman dulu Teh tarik 1 cawan 229 kalori. Kopi ni kopi yang tak sihat sikit lah. Ni kopi dengan creamer. Kopi gula creamer yang lebih kurang 2 in 1 tu lah. Dalam 60 kalori. 1 cawan kopi susu pekat manis 100 kalori. Tak, teh tarik ni tadi sebab dia punya ni 1 cawan ni lagi besar. Yang Starbucks tengok. Kena tengok Starbucks punya saiz dia lah. Dia ikut saiz. Tu darat lah. Darat 2 ataupun 3. Sebab yang kalori tu contribution dia, kalau kopi kosong, yang betul kopi tak ada susu, tak ada gula, tak apa, Alhamdulillah. Cumanya kopi Malaysia semua tak sihat sebab dia roast dengan margarine. Kita nak elakkan saturated fat, tapi kopi yang kat Malaysia ni semua dah roast dengan margarine. Saya belum jumpa lagi kopi Malaysia yang tak roast dengan margarine. Tapi kalau kopi yang overseas, yang contohnya kat Starbucks tu, dia tak roast dengan margarine. Kopi tu yang bagusnya. Lagi bagus lah. Ya. Tu, sebab tu saya cakap tadi, dalam episod pertama saya tadi, dah awal-awal lagi, apa niat kita? Betulkan niat kita dulu. Kita nak sihat. Kalau nak sihat, maka kita kena cuba. Tak, boleh je beli. Boleh je. Saya rasa yang kopi-kopi banyak. Kopi yang even daripada Cambodia ke Indonesia ke, ada je kopi yang memang bijirin. Dia tak roast dengan ni. Dan berbanding Okay, so average tadi teh tarik 200 berbanding air kosong baru kosong kalori. Air kosong berapa? Kosong. Air kosong lah. Kosong ni? Ya, tengok label. Mineral tapi kalori. Dapat mineral je lah. Dari segi kalori, ada label kalori tak? Yang last ni lah apa ni? Still water. Kalori, itu loh kalori. Kalau tak nak mineral, minum Kalsium, natrium. Suka main ni kalsium, natrium. Itu nutrien dia. Magnesium, yam semua ni. Itu nutrien dia. Kalori dia kosong. Okey? Kalori kosong. Tak ada tulis kalori pun. Kosong lah tu. Tak ada. Okey. So berbanding antara kopi teh tarik, saya cerita pula jus tembikai. Jus tembikai ni kalau dalam 400 gram 400 cawan dia, kalau teh tarik 200, besar ni 200 kalori. Jus tembikai double dan ni 400. tak, dia punya saiz je, saiz cup dia baru 100. Okey lah. Ni bukan saya kata nak galakkan, kita compare antara makanan yang lebih berkualiti dan kurang berkualiti. Ni kita nak compare, bukannya saya nak galakkan salah satu dan geng-geng muda, pakcik-pakcik tak minum lah. Geng-geng muda ni suka minum Cha Time Permit Tea. Cha Time Permit Tea kalau tepi jalan ke. Kita dah tahu nama tu lah. Ya, pakcik-pakcik tak minum, mana anak pakcik, cucu-cucu minum.
Tilai. Ya, tilai chai time tu dalam tu ada bubble. Ha. Bubble tu is made of tapioca. Tapioca tu ubi lah. So tu kalori tu. Sepatutnya kita makan tu serupa macam kita makan nasi, tapi kita dah masukkan dalam makanan kita. So kalau pearl milk tea yang biasa je, kalori dia hampir ke 400 kalori. Belum cerita brown sugar milk tea lagi. Brown sugar lagi banyak yang coating kat luar tu. Coating gula kat luar tu lagi banyak. Okay, ni kita settle minuman makanan pula Makanan yang kita selalu makan di pagi hari, roti canai. Ni roti canai saja tak termasuk kuah, tak termasuk kari, tak termasuk additional bukan roti canai saja yang sekeping, tak termasuk kuah Kalori dia satu keping 300 kalori. Margarin. So kita dah minta dah roti canai kurang minyak. Bukan, tak boleh pakcik sebab roti canai tu dia dah buat semalam. Betul lah tu. Ketika dia goreng tu. Tak boleh pun. Sebab bila dia nak buat dough tu, margarin dah ada dalam dough tu. Kita tak boleh nak buat apa pun. Kita cakap lah kurang minyak, tak payah minyak. Dalam benda tu sendiri dah ada. Dah ada. Itulah nama dia ultra processed food yang saya cakap tadi. Okay, so saya nak cerita compare dengan tosai dengan kuah dal. Ni tosai plus kuah dal tau. Bukannya tosai saja. Sekeping plus kuah dal 200 baru. Okey lah. Kalau tosai ada kuah Lagi kurang. Okey, tapi nanti ini saya cerita kalori je, tapi dalam akan datangnya talk saya akan cerita pula apa yang kita kena makan. Boleh ke makan roti saja tak ada benda lain contohnya. Nanti saya akan cerita kemudian. Ni saya cerita kalori je dulu Okey. So saya nak bagi tahu nasi lemak pula. Pakcik-pakcik kalau makan nasi lemak kosong ke, telur mata ke, dengan ayam ke, dengan paru? Yes. Kita semua kalau memang suka dengan lauk So saya bagi contoh nasi lemak dengan sambal sotong. Satu pinggan 250 gram. Saya tak tahulah pakcik-pakcik makan berapa gram pinggan. 434 kalori. 434. Dengan sotong. Sambal sotong. Sambal sotong tu plastik kan lihat tu mana ada kalori tu. Kan kita buang balik tu. Tak, ni nasi lemak plus sambal sotong. Sambal nasi lemak dah. Pakcik tu pun saya tak cakap lagi sambal sotong tu banyak minyak ke tak banyak minyak. Nasi lemak plus ayam goreng berat 350 gram 730 kalori. Tapi kulit aku buang semua. Okey, dan saya nak cerita pula another option yang lebih sihat sikit lagi. Contohnya telur kukus, telur whatever cara masak dia lah, tak kisahlah nak rebus ke, kukus ke, poach ke, microwave ke, asal in original form without goreng. Satu biji lebih kurang dalam 100 kalori. So sebolehnya 2 ketul. 2 ketul kalau pagi nak sarapan tambah roti pula. Kalau goreng berapa telur tu? Satu sudu minyak je dah 120 kalori. Jadi lebih baik makan 3 biji telur rebus lah. Kalau betul nak jaga kesihatan 2 cukup lah, jangan 3. Jangan 2. Okey. Dan compare juga dengan roti bakar dengan peanut butter, satu keping 120. So boleh makan 2 keping atau 3 keping. Roti bakar. Roti bakar dengan peanut butter. Lah, butter ori lah, butter New Zealand tu. Kan kita cakap tadi kita nak, kalau boleh kita nak avoid saturated fat. Butter tu high content in saturated fat. Kita kalau boleh nak kurangkan pengambilan saturated fat kita. Peanut butter dia fat dia tinggi tapi dia banyak fat yang baik, unsaturated, monosaturated. Tak, margarin lagi teruk. Margarin okey, yang paling elok sekali pure butter. Pure butter bukan jenama buttercup. Bukan jenama buttercup, bukan jenama butterlight, bukan jenama farm cow, farm whatever. Tapi itu pun consume small amount, bukannya large. Kalau boleh kita kurangkan. Sebab makanan ni bila kita consume, biasa cakap tadi, fat dia tinggi, kalori dia pun tinggi. Maksudnya bila kita makan, badan kita tak guna, dia akan simpan dalam ni jadi saturated fat juga. Sama je. So kalau kita makan lebih pun, walaupun makanan tu makanan yang baik, katalah makan buah, tapi buah terlebih pun tak baik juga untuk kesihatan kita. Ya, pakcik. Sekarang ni kalau hormon dah salah, tak kira kenyang lah kalau kita makan salah makanan. Tak kira kenyang. Terus roti egg on toast. Ya. Egg on toast, lepas tu salad dia ada sebelah tu. Dengan olive oil. Contohnya yang tu telur. Ataupun kalau geng-geng Arab dia suka makan bean contohnya. Kacang pul.
baked bean tu pun kalau boleh buang dia punya sos je, ambil dia punya bean je. Bean saja. Bake bean. Yang pagi-pagi kita makan tu. Ya, tapi sos dia jangan ambil lah. Tapiskan kuah, buang kalau boleh. Panaskan, lepas tu tahu tu roti semua. Telur. Dengan telur. Ke? Contohnya lah separuh-separuh lah, satu roti telur. 2 biji. Tak, kalau telur dah 2 biji jangan ambil bean pula. Oh, tak boleh pula. Separuh-separuh lah, jangan semua. Tak, kita nak makan ni. Bin sama protein. Itulah. Dua-dua protein. Protein nak makan. Tak, nanti episod lain saya cerita pula bahagian tu. Hari ni saya nak cerita pasal Simpan hari ni sebab sekarang dah ke 10. Kalau saya cerita semua pakcik-pakcik tak balik. Bean, telur yang untuk. Boleh. Contohnya satu keping roti dengan telur, satu keping roti dengan baked bean. Contohnya Lepas tu boleh juga ambil roll oat dengan susu segar. Roll oat bukannya quick oat. Bukan instant oat. Sebelum lupa lah. Kuih oat yang biasa. Bukan. Pergi cari yang roll oat. Dekat Giant, Mini Giant boleh cari. Tulis yang roll oat. Raw oat. Roll oat, tapi roll oat tu dia kena sama ada kita malam sebelum tu simpan dalam taiz, letak dalam susu siap-siap, ataupun kita kena masak sekejap dekat atas dapur dalam 5 minit tinggal je. Kita buat pagi tu, tak pot tu. Instant lah. Kembang semua. Yang cepat tu dah proses. Kalau letak air panas tu lembut tu dah proses dah tu. Instant. Tak, dia ada bubur dulu. Kalau dia kena rebus dalam 5 minit macam tu lah. Dia liat, bila kita makan dia liat. Kalau yang quick tu dia tak liat pun. Tak, kalau Mak Saleh dia makan roll oat dia letak madu, dia letak buah. Itu kecuali pakcik hari tu buat kerja kebun 2, 3 jam, 4 jam, saya bagi pakcik makan tu. Kalau hari biasa tak buat apa-apa, jangan makan oat yang letak buah, letak madu, letak coklat, letak apa. Tak. Kalau setakat exercise 30 minit ni saya tak bagi. Sebab kita exercise ni baru pun 200 kalori. Berapa ratus? Baru 200, 200 setengah. Makan nasi lemak dah 700. Macam mana? Dia tak Dia benda dua apa tu hotdog yang panjang. Pakcik kena tambah lagi 2 kilometer. Okay, saya masuk kategori snack pula. Okay, snack ni kuih. Saya pilih je tau. Saya tak boleh pilih semua sebab makanan kita ada beratus-ratus ribu-ribu. Kalau saya cerita memang tak balik kita hari ni. So, contohnya kuih yang paling kita suka sekali, kari pak ayam. 1 biji je 120 kalori. Selalunya kalau kita ngap mesti 3 kan. 2, 3. Tu dah tak, kalau saya kalau dah start makan tu mungkin 3, 4 lah. Kalau sedap yang kari pak pusing lagi sedap. Sebelum tu Dah. satu hari kalau macam geng-geng lah buat kerja sikit, kadang-kadang yang baring, yang pergi petang, berapa kali ni kita perlu? 2,000 ada. Okay, pakcik kalau on average boleh plug in dekat calculator lah. Macam kalau dia ikut umur kita, ikut tinggi juga dan berat kita. Dia tak sama dengan semua orang. Nanti balik rumah Google cara nak kira kita punya BMR. Bukan maksud saya berapa kalori patut saya makan satu hari. Sebab itulah saya kata pakcik kena tahu pakcik punya BMR dulu. BMI saya tahu 29.8. Tu BMI pakcik, bukan BMR. Saya cari sekarang contoh BMR calculator boleh Google. BMR ya, okey. Okey, pakcik bagi tahu nanti semua orang tahu lah pakcik punya ni. Umur pakcik 68. 68, tinggi Tinggi 5 kaki 2 inci. tak cm CM 3 kali 150, 156, 155 macam tu lah. 156. 156 betul lah pakcik. 156 macam tu Betul lah. Berat Berat 72. untuk pakcik BMR satu hari 1360. Itu makna dia saya pernah bekerja ke tidak? Pakcik kena exercise. Kalau nak turun berat ataupun nak maintain berat. Dengan 1,300 tu stay Tak, biasa. duduk diam-diam ke? Okey, itu kalau duduk diam-diam. Kalau pakcik exercise 1 ke 3 kali seminggu, BMR pakcik lebih kurang 1807. Okey lah 2,000 tu makan sehari. Tak, kalau pakcik makan 2000 berat pakcik naik. Saya lebih pada seminggu 3 kali. Pakcik, kalau betul-betul nak measure, kena beli jam ni, kena track. Baru kita tahu tak, mula-mula memang kena track. Dah lama dah biasa, kita okey. Sebab saya dah cakap kan, kita exercise tak semestinya kita sihat. Dia
80% tu semua contribution daripada makanan kita. Ada je orang yang kurus tapi meninggal sebab heart attack. Kurus tak menjanjikan kita sihat dia makanan yang Gemuk pun kita tak makan. menjanjikan juga lah. Ha? Tak menjanjikan kita sakit lah. Apa dia? Gemuk pun tidak menjanjikan kita sakit lah. Kalau gemuk tu risiko dia lagi tinggi. Kali pap 120, pam balik satu keping 280. Banyaknya kau makan. Cekodok pisang, ini cekodok pisang yang besar sikit lah sebab saiz dia 70 gram. Satu biji yang bulat tu 180 kalori. Kerepek pisang 3 keping 50 kalori. Kerepek yang Bisa salah tak? Gila tu. dia salah tu. Bukan salah kerepek pisang, pisang tanduk, pisang apa tu? 3 kopi berapa kali? 100. 50. Oh, minyak lah, banyak minyak. Minyak, ya minyak. Oh tu ni memang makanan favourite, bukan pakcik saya pun suka makan. Compare tu snack yang sihat. Pisang berangan 2 biji baru 120. Tengok saiz lah. Ni saiz dia anggaran lebih kurang 180 gram, 120 kalori. Tembikai 240 gram baru 35 kalori. Jambu batu satu potong dalam 60 gram baru 25 kalori. So kita sendiri. Betik-betik. Okay, kebanyakannya semua buah-buah ni memang kalori dia lagi rendah tapi kita kena makan ikut kuantiti dia. Saya tengok musim masa saya tanam pokok banyak dulu, sehari sebiji. Sekarang dah tak berbuah. Pakcik sedekah ke kawan-kawan. Kita makanan ni walaupun dia kualiti dia bagus, sangat-sangat baik, tapi bila kita makan lebih is equally bad. So kalau kita rasa kat rumah kita ada makanan yang lebih, bagi jiran-jiran kawan-kawan. Bagi kawan-kawan kadang yang Okey, itu saja pakcik. Saya dah dragging. Sepatutnya saya punya talk dalam 30 minit je, ni dah dekat 50 minit. So saya minta maaf saya minta maaf terlebih masa. Itu saja, insyaAllah kalau ada umur yang panjang saya sambung lagi talk kita. Thank you.